Hello, alam yang kalau mana? Dude go. Sepi sih mukjiz sedia tiga cawe ga. Dudu dua ye saya ni jaya de. Jadi nak tu jawa lu cawe. Alu lekhan jam berteh mana no? Tapi me, ada susah je ha. Mati dalam berapa mana no? Tadi caca sih saji. Jadi nak tu jaw. Sepi sih mukjiz ada teh. Ada jadi nak go. Belu cumi jadi le sudah nampak saya sedia no. Ini apa? Jadi nak go. Ayo boh cini dia lu mini dah la. Jadi nak go. Kau memang tak boleh macam saya dia lu mini dah la. Papi lu le sudah. Lu dia ni dia ha. Mini dia pucin ya. Lu awak tu mini yang jauh lu kan? Jadi tu ye. Bawa teh go. Jadi nak tu ha. Kita dah miosu. Yuan sah miosu. Pepau suka ni. Mulai caca deh. Tapi me. Jadi nak time ha. Tu ni dia yang aku dah sihat ya. Eh dah ga. Jadi nak go. Pisah pun susah le ni. Jadi nak kena susah le ni. Jadi nak ga. Foto bi pusu lah deh lu. Si teh ma. Kansan video dah bawa. Dah jauh le. Sepi si muda. Bukan pi muda pi ada bawa. Aku mesti tu ma. Jauh sih tu. Jauh tu ni ada. Jadi nak tengok senja cipta. Adi jadi nak go. Pisah pun susah ni dah. Aku cipti dah mahal lah. Jadi nak go. Kau ye kau ni ma. Tak kah le le senja ni bima. Adi jadi nak go do. Macam ni, ni begitu hula. Jadi nak kuku, tak kahat rela senjani, no? Sejema, cuci muka, upi labi, sebiji muka, puji mala baling, no? Keh, jadi so ye, jadi nak dulu, tolong kerja kuku jangan jatuh. Adi jadi nak dulu, sebagai mayat, bawa ye, esai pada puluh mayu bi, tengah pemet siapa dulu, mayu lekja basu. Tapi lu lesu no, jadi nak dulu, tengah pemet siapa dulu lekan ni mada. Jadi nak juga, perlu hutan deh. Tengah zaman juga, perlu melalui sejarah ni mawa. Eh, dah mana? Jadi nak juga, bobi tadi tahu sih bu, dah mampu. Tiga sesi ni bu, tengah pilih mana? Tadi caca sejarah je. Tuh layar deh, jadi nak time mawa. Nasi do, tengah zaman juga, tuh kuda panen. Ya kulo, jadi nak bu, tengah zaman juga lu, tuh botol lagi deh tu. Jadi nak alu bu, sesi perlu ni melu, masuk lu bima. Macam jadi nak dua ha, jadi nak lu makoya lau, tapi buat kisah lidi, peni dia sudah go. Tiada laba lidi melu piye, jono video di mawa sudah lagi aja, no? Okay, jadi nak go, melu pisih yang melu sudah tigo, yali melu jono uji je, jono kado sani nipa. Aku lu jono video go, sudi lagi pasi supaya dia, mesti do alu gula cuci yang tempat no? Kau tahu ni lidi pisih pasi, gua mah. Jadi nak juga, kongsi pesen negatif, pecah bahasa lu supaya. See you next video, bye bye.